Assalamualaikum. Hari ni Kak Ma baru beli. Dah tengok gana pakai. Okey dok Kak Bibi Kak Ma. Ni produk Farah Hanim Creamy Butter Kiss. Kak Ma pun tak tahu Kak Ma beli warna benda. Oh, Butter Milk. Sebab Kak Ma nampak sini. Oh, sini. Nampak. Butter Milk. Kak Ma ni jarang pakai lip milk. Wow. Wow, dia kena pakai sikit je eh. Tak perlu pakai banyak. Oh, cuma make warna ni. Warna butter milk. Apa. Kak Ma tak pakai benda muka. Pakai lipstick ni, lipstick pulau limek ni je. Okey, comel. Sebenarnya Kak Ma masa Kak Ma nak beli ni, Kak Ma tak pilih color. Kak Ma cuma kabur ke apa, seller ni. Ikut pandai lah beri je mana satu. Kak Ma beli je. Ha, jadi dia bagi yang butter milk. Comel kan lebih ni. Kak Ma suka. Dia duduk dalam bekal gini. Ha, comel. Lepas tu terima kasih hadiah ni. Kak Ma dapat hadiah ni. Hijab and hair mist. Blush. Okay, thank you. Comel-comel kamu suka. Dok krim bibir. Boleh. Semacam tak ada benda kat bibir. Sedap. Pakai. Tak mau boleh pakai. Okay. Ha, terima kasih. Bye. Assalamualaikum.